Cara dia tekan sebang dia tekan. Dia tekan. Benar. Kita lemukkan dia. Lemukkan nasi ini. Lemukkan dia. Kosong lah ya. Ndak dia tu nyamek kan waktu tu. Dia Jurai tu lang sendera nyam kuah. Adalah di kuah. Haji lang kuah. Kalau bang tunggu kan takut di bitur ya.
Nah, jadi kak gini roro aku cari. Ti tiga ini kita tak tahu ni. Ti tiga. Aku. Nah, dia tak hidup. Ni dia bench nak kita ke sepak anak tu. Apa cabai na? Arah lagi. Cobain nanti baru. Itu. Lain. Bila cobain nanti gerite. Maka jo. Minggal lagi ngiat lah lagi atau ada. Ngiat hot kak gini. Rehat ku tak tebam ngiat jadi kayak dong. Selanang jo kopi aja dari kita. Ah, get huyen tinya. Bingal get huyen na. Nah. Kopi aja king get lebih ben. Oh, itu be. De. Get. Kamu ada skill tu. Lagi. Murid kena, murid. Ada deh. Rasul, murid lagi. Musola, musola ni dah noda. Aturan dulu lagi. Piyaj ini lagak ada puluhan re. Piyaj malah kalau kat bangsa bila. Merik, masala, abeh, piyaj ping degak kau mana? Degak lagi, tak itu? Ing degak lagi tak itu? Tak ing degak lagi. Tak ing degak lagi. Tak ing dulu lagi. Bukan merongkok tala. Tak ing dulu lagi. Gantal gantal sih tidak indah. Indah tu lebih, lebih tu. Jual kena betul. Hendak dikeluarkan dok. Hendak kelang awak. Hei, dah hendak ni ada. Kuda tengah hendak kena lo. Nondek lah nak. Jalkan dia. Tiga dah kena bulung sama dia dah kena. Mari sama dia tetap. Menang tak?
Ну, это же пестер.